Don't forget to subscribe! Kaito Kunimitsu, Sanjou desu. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Hmm.
Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO.
Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 4. Fight. ご依頼ならいつでも受け付けますよ。